Assalamualaikum guys. Okey, hari ni kita belajar tutorial cara nak membotakkan kepala. Kita tengok rambut sebelum eh. Sebelum dan tengok hasil je lagi selepas. Tu guna apa? Guna apa? Mata satu. Satu kot. Okey, kita guna satu dululah. Okey. Okey. Saya nak potong. Ni saya ambil ni. Dia tengah-tengah tu. Buat macam mohok-mohok. Potong tepi kiri kanan tengah. Start lah tu. Start lah. Tidak kesulitan. Mana buat tengah ni? Eh, dia potong je sang. Sini? Tengah ni? Jangan, jangan, tarik. Dia tengah, tengah, tengah. Okey, dah sini. Nak ada kerja macam ni. Dia tak susah nak lipin. Tak usah. Tengah sikit lah. Pendek dekat lakang dekat atas tu. Tak ada ni. Tak ada ni. Susah ni. Potong je lah. Ikut lah. Jom lah. Tak betul nampak kepala ni. Sekejap ni pandang-pandang. Okay. Botak pandang. Haa lah. Apa dia? Botak. Ya, botak lah ni. Dah macam pun buat suruh kita. Oh, ganas ni. Yang sebelah sini pula. Okey, bila nak? Berat mesin aku. Ini sangat lah botak-botak. Tak payah nak ni lah. Senang? Botak senang je. Dah. Ya Allah, botak senang. Lawa juga simpan macam ni kat atas. Tak nampak. Tak nampak. Suka eh. Dia request nak botak. Kita potong kan? Oh, habis dah. Ada, simpan. Kat sini simpan. Buruk nak lepas situ. Bulat. Oh, tanya. Okey dah. Dah. Ni ke? Sekejap ni panjang ni.
macam ayah lah. Macam tu ayah lah. Cik, ini sikit. Tengok kat atas. Rambut dia panjang. Ada lagi panjang-panjang. Ini kena berapa ya? Nanti keluar pakai topi tak ni? Ni tak buat sign snack ni? Tak ya? Tak saja ni. Sekejap je gunting kan? Hello. Okay dah, settle lah tu. Botak kan, janji bot janji lah dah. Nak kata lah? Settle lah. Okay? Okay dah, settle. Ni nak botak? Tak, ya. Nak botak, nak botak. Betul ke? Bicin terus ni. Dah, settle lah. Settle. Bye-bye. Okay. Dah tengok kan video tu? Simple je kan nak botakkan kepala? Okay, so far musim PKP ni harap semua dapat stay at home. Okay, bye.